untuk nasi kerabu kita, kita tak pakai warna. Kita pakai bunga telang. So, first kali, saya akan tapis dulu. Kita nak ambil air dia sahaja. Okey, masuk je semua. Kenapa kita tak pakai warna? Satu, bunga telang ni dia sehat lah kan? And then lagi satu, warna dia lagi cantik. Ha, ni kita masukkan dalam kita punya beras. Okey, ha, cantik kan warna dia. Dalam nasi kerabu kita ada tiga bahagian. Tiga sambal lah. Satu budu, yang kedua sambal tumi. yang ketiga kita akan letak juga sama cuko. Saya Wan Farhanah Nastasia binti Haji Majid, saya berasal daripada Kelantan, oh Kelantan, Kuala Krai. Sekarang saya berusia 30 tahun. Dulu saya belajar dekat UKM uh, bidang sains laut dan uh, bisnesnya saya start waktu sem 3, 3. Saya banyak belajar memasak ni uh, yang pertama dengan family lah. And then yang kedua kita ada juga masuk kelas-kelas masakan. Ada lah pakai Google, tengok YouTube, tengok uh, apa dekat TikTok semua. So kita gabungkan semua resepi-resepi yang kita belajar ni kita hasilkan satu resepi yang betul-betul sedap yang boleh diterima majoriti customer kita. Best seller Farana Catering adalah nasi kenduri. Kita ada nasi ujang panas, kita ada nasi berani. And then kalau untuk restoran, kita punya best seller adalah nasi kerabu dengan lagi satu sell out. Kita ada nasi dagang. Cuma nasi dagang ni kita jadikan sebagai seasonal menu ah ha, maksudnya dia ada pada bulan raya saja patin tempoyak ha, even patin kita pun kita ambil daripada Pahang dia tak rasa hanyir dan uh, rasa dia sedap macam kita makan dekat Pahang Sekarang kita ada dekat uh, center kitchen fahan catering okey untuk center kitchen ni ada dua function yang pertama untuk catering dan yang kedua untuk kita uh, apa supply barang kepada restoran. Masa dekat Fahana Catering ni, Alhamdulillah hampir setiap hari lah kita ada event. Yang hari ni kita ada order untuk limon perfect. Yang ni customer order sayur kuning campur, ayam paprik belado dan juga nasi putih. Yang belah ni ialah kita punya freezer. Freezer dengan chiller. Yang ni freezer tempat kita simpan semua kita punya paste-paste lah. Kita dah packing siap-siap macam ni. So nanti tim restoran dia orang akan gunting, dia orang akan panaskan sekejap and then dah boleh terus serve. Ha, ada makanan yang kita memang dah masak siap-siap dan ada juga yang kita pre-cook ataupun yang perap sajalah ha, macam ayam, ikan, daging semua yang tu kita dah siap perap. Untuk nasi kerabu, benda yang uh, center kitchen buat ialah kelapa, budu, sambal tumis sambal cuka. Kelapa yang kita masak tadi kan, kita akan packing macam ni lah. Sekilo untuk setiap paket dan kita akan frozen kan. So lepas uh, dah frozen, baru kita uh, hantar dekat kita punya restoran. Kenapa saya pilih nama Farhana? Sebab benda tu melambangkan saya lah Dan yang kedua dia Senang nak sebut And then yang ketiga Sebab menu yang kami jual Authentic Malaysian Cuisine Maksudnya menu Malaysia Contohnya kita ada Nasi lemak Kita ada nasi kerabu Soto uh, laksa Setiap menu daripada setiap negeri tu kita ada Family saya dulu berniaga juga Mak saya dulu ada buat sosili And then dia ada kedai frozen juga Saya banyak membantu mak saya lah So Minat bisnes ni datang daripada daripada situ juga lah. Kita bermula 2015. 2015 tu kita meniaga dekat rumah flat je. And then 2016 saya pindah ke rumah teres. Lepas tu saya rasa macam kita dah boleh ke next level lah kan. Saya nak ada kedai. So saya pun buka lah kedai waktu 2017. Uh, ha, kira time tu same, same last lah. Tapi yelah kita buka dengan uh, hanya ilmu yang ada 2 tahun saja. So memang tak boleh nak survive. Ha restoran saya waktu tu a uh, dekat section 3 so saya buka tak sampai setahun dan saya tutup 2018 saya dah start masuk kelas lah saya banyak masuk kelas business daripada situlah fana catering ni dia makin besar lepas PKP kan waktu PKP kita tak boleh buat apa-apa nak uh, buat catering tak boleh nak buat canopy tak boleh apa semua tak boleh so saya fikir balik mungkin ini macam titik permulaan untuk kita buka balik restoran. So saya fikir kerajaan dah umumkan yang kita ni dah boleh buat dine-in kan. Kita dah boleh buat dine-in. So saya cakap dekat tim, apa kata kita uh, letak je, buka je meja-meja dekat depan kedai kita ni kan. So Alhamdulillah rezeki uh, kita dapat lagi satu kedai. So uh, inilah kedai yang yang, yang pertama lah dekat Farhana Catering ni. Sekarang ni kita dekat uh, kita punya Central Kitchen. Saya nak tunjuk cara-cara nak masak kelapa untuk nasi kerabu. Okay, first kali kita akan masukkan kelapanya dulu. Kelapa ni total dia 70 biji. yang ni saya akan masukkan separuh dulu. Uh, kejap lagi baru kita akan masuk lagi separuh. Okay, next kita masukkan bawang merah dan juga bawang putih. Okay, lepas tu kita masukkan pula uh, halia. Yang ni kita dah potong halus-halus dengan serai. Yang ni pun sama, potong halus ni -halu juga. Kemudian kita akan masukkan uh, daun limau purut. Dulu mula-mula kita masak dalam kuali kecil je. Saya rasa mungkin ada 10 biji a. Uh, and kita masak pun pakai kuali biasa, tak ada pakai auto, mesin macam nilah. So ni kelapa ni kita akan masak dalam a uh, 2/3 jam. Uh, sampai dia betul-betul warna dia akan bertukar jadi brown. Lepas warna dia bertukar jadi brown, baru kita akan campurkan dengan ikan. Okay, next kita akan masak kita punya isi ikan ni dulu dekat dapur sebelah, 45 minit macam tu. Bila dah kering, baru kita campur dengan kelapa. Untuk kelapa dengan ikan ni, semua kita tak pakai minyak. Ni kita pakai ikan sardin 20kg, uh, lepas dah Asingkan semua kita akan dapat dalam 10 kilo isi ikan. Kita akan tunggu dia selama 2 jam. Lepas 2 jam kita akan check and then kita akan masukkan barang-barang lain pula, uh, gula Melaka dengan garam. Fahana Catering ni dulu kita buat packed food je. Lepas tu ada customer request dia nak dalam bentuk buffet. So kita pun belilah tray-tray yang biasa-biasa tu kan. Teroynya Fahana Catering ni juga uh, disebabkan customer. Customer yang pilih, customer yang request. So bila customer request, kita akan cuba usahakan untuk fulfill customer punya requirement. Uh, so customer cakap dia nak tray cantik, kita beli tray cantik. Customer cakap dia nak serve untuk VIP, kita beli dome. VIP punya dome tu kan. Ah uh, so daripada situlah uh, kita makin berkembang. Sekarang alhamdulillah kita dah boleh buat sehingga 4000 pax sehari. Wahana Catering sekarang ni uh, kita ada catering, kita ada canopy, kita ada restoran dan kita ada juga event space. Uh, boleh muat dalam satu masa tu 100 orang. Kita ni pun dah makin kering dah And then uh, Warna dia pun dah Bertukar menjadi uh, Macam dah Nak koko-koko Brownies ni kan So saya dah boleh Sampukan dengan ikan lah So warna dia dah Dah berubah dah sikit So kita dah boleh Masukkan gula melaka Okay next Kita akan masukkan garam So garam ni Kena, kena masukkan Secukup rasa lah kalau tak, kita punya kelapa ni akan cepat rosak. And then lagi satu, kelapa ni sebab kita dah campur dengan ikan kan. So, kena simpan dalam freezer. Ha, kita tak boleh simpan uh, dekat luar. Kalau dekat luar, jangan lebih daripada 8 jam lah. Ha. Kelapa ni kita akan biarkan lagi 1 jam. Kalau dia dah betul-betul kering, bertukar warna jadi lagi gelap. Barulah kita akan tutup api dan kita akan start packing. turning point waktu 2020 tu satunya sebab husband saya dah decide untuk berhenti kerja dan fokus pada final catering saya nak kena bantu family saya saya nak kena bantu kerja-kerja saya sebab kita nak bagi manfaat kepada ramai orang ha, jadi saya besarkan, saya kemaskan betul-betul sistem Fahana Catering ni supaya saya boleh generate ha, duit yang lagi banyak dan dengan duit tu saya boleh bantu lagi ramai orang. Sekarang saya nak tunjuk cara-cara kita nak masak sambal tumis nasi kerabu. Saya akan masukkan minyak dulu. Lepas minyak ni dah panas, kita akan tumis serai. Serai ni kita tak perlu ketuk. Yang ni kena potong pendek-pendek. Kita tumis dia sampai dia naik bau. Kita akan masukkan barang-barang yang -barang kita blend tadi. So ni dalam dia ada bawang merah, bawang putih, uh, lengkuas kunyit halia dengan cili kering. Bahan tumis ni, kita akan tumis dia sampai pecah minyak. Lebih kurang 45 minit hingga 1 jam. And then baru kita akan uh, masukkan santai. Ni kita punya sambal tumis dah pecah minyak. Ha, ni kalau dia nampak dia minyak kat atas ni kan. Maksudnya dah pecah minyak lah ni. So sekarang kita dah boleh masuk garam, gula, ajinomoto, ini gula melaka. Dan next kita akan masukkan 5 botol budu. Kalau dekat Fahana Catering, untuk sambal tumis, kita letak budu. Kalau customer yang jenis yang tak makan budu kan, jangan risau. Walaupun dalam kita punya sambal tumis hanya ada budu, insya Allah dia bau dia tak kuat. Mungkin ada setengah orang kan, dia cakap dia tak nak budu. Sebenarnya kan, sambal tumis ni, majoriti saya boleh cakap semua orang letak budu. Kita akan biarkan lagi 30 minit. Lepas 30 minit, baru kita akan masukkan santan. Sekarang saya nak masukkan santan pula. Kalau untuk sama tumis ni, kita pakai santan kotak. Sebab santan kotak ni, dia lagi tahan. Macam dekat final catering ni, sebab semua barang daripada sikir kan. So, sikir akan provide dalam bentuk uh, yang dah siap paket. So, tim dan sorang nanti, diorang akan buka dan diorang akan panaskan balik. Lepas tu, dah boleh terus serve. Okay, ni kita akan biarkan lagi 30 minit sampai dia bertukar warna macam dah gelap-gelap. Uh, macam brown gelap lah. Bila dah okey, dah boleh uh, tutup api and then uh, kita akan start packing. Yang membantu saya bangun balik uh, dengan bantuan kawan-kawan jugaklah. Uh, sebab kawan-kawan saya ramai yang buat uh, bisnes selesoren. Catering ni actually dia salary tak menentu. Ada waktu saya tinggi uh, Kalau waktu open house uh, Waktu raya saya ada tinggi lah Tiba-tiba lepas raya saya dah tak banyak So macam mana kita nak uh, Apa kita nak maksimumkan lah uh, dengan uh, resources yang kita ada, membawa yang kita ada, kita buka restoran. Dulu kita ada catering saja, Sekarang kita dah ada tiga sawangan restoran. Dia cara nak uruskan dua-dua bisnes ni, cara dia tak, tak sama. Cuma bila dulu kita dah ada catering Kita dah tahu dah Cara nak masak banyak-banyak Dia memudahkan lagi sebenarnya Untuk kita manage uh, Restoran That's why lah saya Untuk restoran ni Saya buat sistem uh, center kitchen Bila ada center kitchen Ada benda yang kita masak banyak lah uh, Macam paste-paste Kita masak banyak Ayam semua Kita perap kat sini Ikan semua Kita basuh Kita siang semua kat sini jadi bila proses tu berlaku dekat satu tempat yang sama, kita boleh kurangkan risiko uh, tak konsisten. Boleh kurangkan risiko pencemaran makanan dan kita boleh kurangkan risiko pembaziran. Eh, okay, sekarang sementara kita tunggu kita punya sambal tumis ni masak saya nak masak budu pula. Ha, budu ni setengah orang dia tak masuk. Ha, dia campur-campur, kacang-kacang biasa je kan. Tapi ni saya masuk sebab saya nak bagi budu saya ni tak lama. So mula-mula kita masukkan air. Okay, air ni kita masukkan 8 liter. Okay, bila dah masukkan air, masuk je budu. So ni kita akan pakai 40 botol budu Saya orang okay, lah Saya start mari bangi ni 2013 Ni kita letak lada burung nak bagi dia rasa pedas-pedas Okey. Ni lengkuas Lepas tu bawang merah dengan uh, daun limau purut Okey, Ni gula melaka ni kita masuk je Kita akan masuk budu ni Sapa lah bagi-bagi ni Siapa dia kelegok lah ha, Siapa mandi mendidih Okey, budu ni kita akan rasa manis, masin, pedas. Lepas tu dia ada macam bau daun lima buruk. Okey, dalam nasi kabu kita ada tiga bahagian. Tiga sambal lah. Satu budu, yang kedua sambal tumis, yang ketiga kita akan letak juga sambal cuko. Ha, sambal cuko tu sambal hot pedas tu lah kan. Ada ha, juga setengah orang dia pakai sambal belacan. Okey, tiga-tiga bahagian ni kita pupuk satu sudu, satu sudu, satu sudu je untuk setiap pinggir. Ada ha, dia tak boleh banyak sangat. Kalau banyak sangat nanti jadi nasi kita jadi berair. Jadi jadi basuh. Ha, tak sedap lah. Kita pupuk dia secukup rasa. Kita akan masuk ni, siapa yang mendidih, ha, kita besar sikit api ya. Bila dia dah mendidih nanti, baru kita akan start packing. Sekarang saya nak masak nasi kerabu. Okey, untuk nasi kerabu kita, kita tak pakai pewarna. Kita pakai bunga telang. Ah, ha, yang ni bunga telang yang kita dah rendam, uh, rendam dengan air panas. Ni bunga telang. Okey, bunga telang ni yang ni kita beli yang dah kering. Ha, kenapa saya pakai yang kering? Sebab susah uh, nak cari yang fresh kan. Uh, so kita pakai yang kering je. Cara nak masak dia senang je. Kita akan letak uh, daun limau purut. Daun limau purut ni nak bagi kita punya nasi wangi. And then serai. Serai ni kita boleh belah atau ketuk dulu. Lepas tu kita akan masukkan sedikit garam. Garam ni nak bagi kita punya nasi lagi tahan lebih lama. So first kali saya akan tapis dulu. Kita nak ambil air dia sahaja. Okay, masuk je semua. Kenapa kita tak pakai warna? Satu, bunga telang ni dia sehat lah kan? And then lagi satu, warna dia lagi cantik. Ha, ni kita masukkan dalam kita punya beras. Eh, okay, ah cantik kan warna dia. Okey, lepas tu masukkan garam. Beras ni kita pakai beras biasa je. Kalau dulu kita pernah pakai beras basmati, tapi customer cakap mm, tak sedap lah Fahna. Dia macam kurang kurang em. Mm. Kan? Okay, so sekarang ni saya tukar, saya pakai beras biasa balik. Okey, ni kita carik-carik dia. Ha, lima puduk ni nak bagi nasi kita wangi dan uh, dia kira bahan wajib lah dalam nasi kerabu ni. Kalau tak letak ni orang kata macam makan nasi letak buana je. Tak ada rasa. Dia letak ni dia lagi sedap. Okay, so ni kita akan kacau. Kacau bagi garam tu sebati lah. Yang ni saya masak 2kg. Kita akan masak ni dalam restimer 45 minit hingga 60 minit. waktu PKP tu memang tak senang ah. Rasa macam ya Allah wow, susah kena kenapa ujian ni datang? Kan? Kita baru nak kita baru nak besarkan wanah catering, tiba-tiba datang PKP. Dahlah saya ni buat event kan, saya buat catering, saya buat canopy. So memang waktu PKP tu memang bisnes tu memang tak boleh jalan, memang tak boleh buat. Uh, tapi saya pegang pada apa yang guru bisnes saya cakap lah. Boleh jadi benda ni ada hikmah dia. So hikmah dia adalah wujudnya Farhana restoran ni lah. Ha, sebab saya rasa kalau tak PKP tak ada kot Farhana restoran ni. Mungkin kita akan kekal dengan Farhana catering je. Tulang belakang saya untuk Farhana catering ni husband saya lah. Ha, dia yang uh, untuk husband saya dia banyak lebih kepada bahagian yang saya tak suka buat Yang saya tak pandai nak buat Contohnya bahagian uh, keuangan Urusan-urusan uh, dengan uh, bank Urusan dengan majlis pemandaran uh, Yang tu semua husband saya uruskan uh, And then husband saya juga uh, Dia banyak membantu bahagian maintenance Bahagian nak set up-set up kedai Nak... Uh, nak pilih kontraktor macam mana, yang tu semua husband saya uruskan, uh, saya banyak uruskan bahagian sales, bahagian marketing, bahagian HR. So kita orang berdua ada kelebihan masing-masing lah. So, dengan kelebihan ni lah kita orang bangunkan pahana catering ni dengan cara yang betul. Kalau macam sekarang, income daripada catering tu lebih kurang je. sebelum cakap lebih kurang je macam dulu. Dan daripada restoran ni, Alhamdulillah makin naik. Kalau dulu sehari kita boleh buat dalam seribu ke dua ribu je sehari. Sekarang Alhamdulillah kita boleh buat empat ke lima ribu sehari. Sekarang saya nak tunjuk cara-cara kita potong ulam. Dekat Fana Catering kita akan gunakan 9 jenis ulam. Okey, kacang botol ni kita buang dulu bahagian tepi. Bahagian tepi ni biasanya dia pahit sikit. Saya banyak gunakan ulam-ulam kampung. Kalau nak lagi sedap, kena ada daun serai kayu. Ha, macam dekat dekat Bangi ni susah sikit nak cari stok kan. So saya gantikan dengan daun selom dengan uh, ulam raja. Okey, kacau panjang ni kena hati-hati. Sebab kadang-kadang dalam kaca panjang ni ada ulat. Kena pilih betul-betul lah. Kalau kaca panjang tu dah, dah macam lembek lembik dah buruk, ha, jangan pakai. Untuk ulam, kita tak sediakan di center kitchen. Yang ni tim restoran orang akan potong dekat uh, cawangan masing-masing lah. Obis ni kita potong kecil dulu. Ha, kita potong dia halus-halus. Misi untuk panah restoran ni, kita nak naikkan makanan tradisional. Next ni adalah daun selur. Seterusnya, yang ni saya akan potong ulam raja. Untuk nasi kerabu, yang paling wajib lah kena ada ialah daun selum. Ha, kalau macam ha, untuk daun kunyit ha, dengan daun kesum ni tak semua orang letak. Tapi kalau daun selum ni, wajib kena letak. So, bunga ni kita buang dulu dia punya batang dia. Kita ambil bahagian bunganya sahaja. Okay, ni kita cincang dia halus-halus. Nanti kita akan gaulkan semua ulam kita ni. Daun kunyit ni kita letak selai sahaja. And then dia kena betul-betul halus juga. Okey daun limau ni kita kena buang dia punya batang tengah dia ni. Okey dekat bahan akit ring dalam ulam kita, kita tak letak limun. Ha, kalau nak letak boleh, tak nak letak pun tak apa. Ini limau nipis. Limau nipis ni satu biji kita akan belah lapan. Okey cara potong dia, kita belah kat tengah. And then, so akan dapat dua bahagian. And then, kita potong macam ni. Ha, yang ni kita pakai yang tak ada biji. Kita akan buka uh, bazar juga. Kita akan uh, ada di tiga lokasi bazar. Uh, yang pertama dekat Bandar Tasik Kesuma. Yang kedua dekat uh, Tenera laman komuniti Bangi. And then, yang ketiga dekat depan UKM. Uh, depan UKM ni, lokasi baru. So, kalau siapa-siapa nak rasa kita punya nasi kerabu ni, bolehlah datang ke Bazar Ramadan. Okay, sekarang saya nak gaulkan ulam-ulam yang kita dah potong tadi. Okay, ulam ni, kuantiti dia boleh dapat dalam 20 ke 25 packs. Satu pinggan tu kita bagi dalam banyak ni. So, satu senduk lah. Tauge ni, uh, kita tak boleh campur sekali sebab tauge ni dia cepat rosak. Ha, so, kita kena asingkan dia. And then lagi satu, kenapa kita tak letak sekali? Sebab uh, setengah customer dia tak makan tauke. Uh, so, kalau tak nak tauke, kita tak letaklah. Okey, ulam kita dah siap potong. So, sekejap lagi saya akan tunjuk macam mana kita serve, macam mana kita plating nasi kerabu dekat Farhana Resort. Okay, ni nasi kerabu dekat Fana Restoran. So, untuk nasi kerabu kita ada lima jenis. Yang pertama, ayam bakar, ikan goreng tepuk, daging bakar, ayam kampung dan sotong bakar. Pulang puasa nanti kita akan buka bufet. Okay, untuk bufet Ramadan, untuk early bird, kita bagi harga RM39 sahaja. Ha, selain daripada bufet iftar, kita ada juga bufet moreh. Bufet moreh kita ada pesta colek. Ha, pesta colek itu RM39 sahaja juga. Jemput datang. Okey kalau saya awak nak rasa nasi kabu resipi Kelateau sedap marilah ke Panah Catering InsyaAllah Farhanah Catering ni kita akan buka lagi tujuh cawangan dalam masa 2030 nanti kita akan tambah lagi tujuh cawangan. So total kita akan ada sepuluh cawangan Farhanah Restoran. Nasihat saya untuk yang mungkin baru nak start buat bisnes kat luar sana, pertama sekali kena ada ilmu-ilmu yang cukup. Ataupun kita kena banyak-banyak bergaul dengan orang, banyak bertanya dengan orang, tak boleh nak pemalu. And then yang kedua, emosi kena kuat. Macam nak kuatkan emosi? wayang kita kena besar lah. Siapa-siapa yang nak rasa nasi kerabu asli daripada Kelate, jemput mari ke Farahanah Restaurant. Kita ada tiga cawangnya, kacang, semenyih dan bangi. Kita buka setiap hari daripada 7.30 pagi sampai 10 malam. Jemput datang.